Ayolah. Banyaknya. Oh, kat sana tengok apa? Tengok ni merah. Cantik ni merah eh. Tapi kat sini dia apa? Dia pula nak pergi mana pula? Oi. Here comes the third. And the three for Dobby. He's a little tired. But he's a gentleman. And I show how flexible is the South African. He Because ladies and gentlemen, making his last flight. The help of his whiskers and his flexible man, he helped me. Wah, dia jalan. Rekod tak? Rekod. Wah, dia jadi tinggi. Bekat sangat. Okey, berjalan. Thank you.